pada 17 Februari yang lalu, kita telah berkolaborasi dengan pihak TNB dan kami telah membuat serbuan bersama-sama TNB, pihak GSJ Kuala Lumpur sebanyak 6 premis. Premis pertama di Bandar Seri Permaisuri Ceras di atas maklumat kecurian elektrik. So, pada rumah pertama, kita telah tangkap dua lelaki, satu lelaki warga negara Myanmar dan satu lagi lelaki warga negara India berumur 31 dan 35 tahun. So, pada raid pertama rumah pertama itu, kita telah berjaya merampas sebanyak 14 set mesin Bitcoin, CPU, keyboard, tetikus dan kabel elektrik. Hasil daripada interrogation terhadap dua orang tadi, kita telah menyerbu lagi 5 buah rumah dan kita telah berjaya menangkap lagi dua lelaki Cina warga tempatan berumur 44 dan 45 tahun. Kesemua mereka itu memang adalah pengusaha pergelombongan Bitcoin, Bitcoin mining. Bagi dua lelaki Cina tempatan tadi, semasa pasukan JSJ sampai, dicuba melarikan diri tapi telah berjaya ditangkap. So, secara keseluruhan bagi 6 rumah, kita telah berjaya merampas sebanyak 250 mesin Bitcoin dan beberapa alat lagi. So, jumlah rampasan yang telah dirampas sebanyak 800,000 dan kerugian yang begitu tinggi bagi pihak TNB sebanyak 3 juta ringgit disebabkan sindiket ini telah beroperasi sebanyak 2 tahun. So, sindiket ini akan memilih deretan kedai dan dia akan sewa atau membeli tingkat yang paling atas sekali. Dan nak naik tingkat atas tu, dia akan buat pintu-pintu kedap bunyi untuk mengelakkan aktiviti dia gede kesat. Kalau tuan-tuan biasa tengok Bitcoin mining ni, dia bising, very, very noisy dan dia makan elektrik yang banyak. So, kita menyiasat di bawah Seksyen 379, curi, arus elektrik dan juga melakukan khianat 427 ke atas harta benda milik TNB.